Thank you very much you. Bagi hadiah kat Jebat, mainan macam-macam. Ramai orang sayang dia, bagus. Thank you very much. Semoga semua murah rezeki, diberkati, and always the best. Thank you so much you for Jebat. Handsome lah awak ni. Handsome tak? Handsome. Ya? Anak manja ke ni? Anak siapa? Anak Baba dengan Mami. Oh, iya ke? Ya. Sayang Baba tak? Hola, en tani tani lu. Okey. Ni kaki siapa? Kaki saya. Kaki awak? Ya, you tengok. Nak lalu mana boleh lalu? Tengok jelah sini. Dah muda ke ayam? Pisang tu dah tua. Muda mana boleh muda? Tahu tak? Dah tua. Pisang. Pisang dah tua. Ah, pisang dah tua baru boleh makan. Muda tak boleh makan. Kelat. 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 Kiss sikit lah. Kiss sikit. Cepat lah kiss. Main kiss sikit. Oi. Boy. Cakap good night. Good night. I love you all. Hey, I love you all. I love you all.